Lam pam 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 pam. Janganlah, nanti mak nampak. Abang dah cek mak tadi. Alah, tak payah nak buka sikit tak boleh. Pam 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 pam. Abang kau mana ni, tak boleh balik lagi? Oh tak, tadi Abang Long ada call. Abang Long cakap dia pergi ofis Mia, nak jemput Mia balik. Perempuan tu pun tak kerti-kerti ke nak balik sendiri? Suka nak misalkan laki. Kalau tak berjemput, tak balik kan? Apa cakap macam tu, Mak? Tak, bukan Mak. Mia bukan sengaja nak balik lambat. Tapi sebab ada klien nak kena datang ofis untuk sign agreement. Ni. Yang kau ni Mia menempel kat Sophie tu kenapa? Bulan-bulan puasa ni, kawal diri tu sikit. Okey, okey.